friends, welcome back to Lina's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Sebelum kita tengok apa dia masakan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang, okey, hari ni Lina nak buat THALIPPU THOSAI. Yes, thosai ni kita panggil kat rumah THALIPPU THOSAI. Di mana let's say kita ada leftover thosai flour, okey. Kalau semalam kita buat thosai and then ada lagi tepung thosai tu, kita nak modify dengan THALIPPU THOSAI ni, okey. Kan selalu makan plain thosai pemboreng kan. Let's say you all ada no matter is a leftover thosai flour, tapi let's say you all ada thosai flour pun yang baru-baru pun hari ni you all grinding ada lagi, you all boleh try resepi ni kat rumah. Memang senang untuk dibuat dan sedap untuk dimakan. Sekarang kita tengok apa dia bahan-bahan, okey. Okey, untuk THALIPPU THOSAI ni kita perlukan bawang merah 1 biji yang kecil Lina ambil, and then lebih kurang 2 tangkai cili kering. Cili kering ni kita kena potong dia kecil-kecil macam ni, and then setengah inci halia. Halia juga kena hiris nipis, and then sedikit daun kari. Daun kari pun kena potong kasar macam ni. Ini dia tepung thosai yang kita ada ya. Yang ni tepung semalam ya. Then kita nak masukkan biji sawi dan juga urad dal, okey. Kadega and Ulandu purple untuk buat THALIPPU ni. And then Lina nak untuk tumis tu Lina nak masukkan minyak kelapa. Lagi wangi tau bila kita buat masakan dengan minyak kelapa. So sekarang kita buat dulu, tumis dulu semua bahan-bahan ini. Then bahan-bahan tu kita bahan yang kita tumis tu kita kena mix dalam adunan tepung, then kita boleh buat thosai. Simple, very fast can do. So sekarang kita tumis dulu. Masukkan minyak. Bila minyak dah panas, kita masukkan biji sawi dan urad dal ni mix ya. Okay, once urad dal tu start meletup tu, kita masukkan cili kering, bawang merah, dan semua bahan-bahan lain. Tumis sampai dia jadi golden brown ya. Okey, tengok sini. Once bawang dah jadi perang macam ni, dah jadi lembut, kita boleh tutupkan api ya. Okey, sekarang kita masukkan bahan yang kita tumis tu dalam adunan tepung ya. Dan kita gaulkan. Terus kata. Dan kita sediakan piring lepeh untuk buat thosai ya. Okey. Once piring dah panas, kita
Kita angkat satu sendu tepung thosai ni. Okey kawan-kawan, begitu je lah cara untuk buat thosai talippu. Tengok boleh nampak bawang semua. Kalau makan dengan chutney, yang ni special chutney tau. Yang ni tak perlu tumis, tak perlu masukkan minyak. Yang ni kekti chutney. Lina pernah upload resepi ni kat punya YouTube channel. Okey. So, Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba, memang senang. Yang ni semua kita cakap apa tau? Tidir sambil desik. Kalau ada tepung, boleh buat yang ni. Okay? So, Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.